Hari. Eh? Hari itu apa podcast dah? Nih, amul. Ali Chris kan baru ramai kau tu ke? Hari. Nih, dah mai? Akta hari. Ya, hampir ngamun ni pare ni, hampir betul lah. Ngamun ni. I think akta tengah ada shopping ah. Nih shopping nih, book shopping. Book shopping, book shopping, book shopping. Ting, jangan ni. Then exit itu dah ni, kena. Yeah. Saya tu kan tu dah sahaja di bawah na book shopping kah lari, book shopping kah lari. Shopping kah lari. Dalam mahasiswa, okay kan? Mahasiswa rasni mari deh. Naya kudet pun sih deh ni tak mangho deh ini sudu buat dah amat. Entah di bawah ini. Thank you. Thank you. Baru kita pin. Ah. Ni balik hemo ada pin, mian pin deh. Mau sedur tiap-tiap. Okay, nampi ya, na. Humble serata tiking, serata.